second stage. Okay, untuk kita akan daripada wayu-wayu terputus lagi. Okay, make sure you guys be here. Lagi-lagi Abang Fuad, Abang Fuad kerja-kerja-kerja dah duduk sikit. Dorang punya voltage kan rendah. Okay. Dorang pakai transformer jangan ada yang terlanggar. Itu lah. Pakai transformer jadi bumblebee. Biasa lah, nak saya lah tau. Alright. First of all, sebelum kita start,